Okay, alhamdulillah, ini BU volume 2 kelas wiring sesi 3 2020 volume 2 bay kosong ni akan peserta isi kat dengan wiring satu rumah satu banglo insya-Allah dalam masa 1 hingga 4 hari. Peserta sedang belajar macam mana membuat pemeriksaan arus. Alhamdulillah. Okey tuan-tuan, kasut dekat bawah tu eh. Pakai kasut bawah tu. Ya. Yeah. Nak ambil kasut, pakai kasut. Kalau nak pakai soket mana juga, ada soket pakai kasut. Okey, ambillah barang-barang semua. Kabel semua ada. Barang-barang semua ada. Jadi pandai-pandai eh. Kena kreatif. Ah, ambil tepis, sudah dah siapkan. Tuan-tuan kena cari jalan macam mana nak bagi dia jadi. Saya pergi kedai, saya beli barang tak cukup. InsyaAllah besok tuan-tuan dah senanglah ada barang. Barang 4 bulan. Berapa kau boleh 5 bulan dah kita tutup. 5 bulan dah, dah hampir 5 bulan kita tutup tempat ni. Jadi baru nak buka balik macam-macam yang dah tak ada. Kita nak setting balik. Okey tuan-tuan, selamat. Inilah berjaya eh. Ini peserta kena siapkan dulu meter TMB dengan DB, main DB. Okay, alhamdulillah, itu Cikgu Nas, Cikgu Nasrul kita sudah buat uji kaji. Ini juga, ini saya buat. Uji kaji tak, tengah mengajar peserta. Okay. Ini buat, ini Cik Lan. Cik Lan dah siap pasang. Itulah tu lah. Lepas tu, cantik, 3 face. Ini yang saya buat, ini lah. Cik Yu, you ada 3 live tu. Yes, 3 live I'm not sure. Okay. Boleh eh? Cik boleh je eh? Boleh faham kan? Alright, pakcik boleh faham cik eh? Baik pakcik. Firdaus boleh faham? Nas, ni Firdaus mesti selesai dalam 3-4 hari je. Kalau tak boleh, tak gunalah dekod kita sebab sebulan ni. Tak tahu lah, dekod lah. Tak kemas tak tahu lah. Dah banyak kali tak lah. Okay, terbaik pakcik. Boleh faham cik eh? Kalau rasa panjang, 10 kan? 10 macam saya buat tu. Tak, panjang pun boleh kan? Ha, panjang boleh. Nak senang tengok kat luar, kat meter luar, TMB buat macam mana? Ikut je. Kalau nak ukur, tengok TMB buat macam mana? Panjang tu, jadi mulung kan? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Hari ni hari kedua, kelas kita untuk sesi 3 2020 dua, kelas selepas PKP, yang pertama selepas PKP. Perkenalkan anak saya nombor 4, Muhammad Ishraf Zuhail. Ishraf, bye-bye cik, cik Nas. Okay, jom kita tengok. Saya duduk di sini, okay? I nak pergi, okay? Okay, alhamdulillah. Kalau kita lihat kat sini sekarang, Cik Isa 63 tahun. Cik Isa 63 tahun, nampak tuan-tuan dah siap pasang meter semalam. Hari ni pasang breaker. Okey, Cik Isa untuk main DB pasang ni main DB ya, Nas? Ya, main DB. Pasang 2 RCB ya. Belajar 2 RCB, satu tentang cahaya, satu tentang kuasa. Yang nombor 2 pula kita guna 1 RCB saja. Dah teranganlah Nas, 0.1, 0.3 dah teranganlah. Okey, ni kita punya Abang Sado nombor 2. Laju nampaknya. Firdaus dah ambil 3-phase expert plus. Sekarang pasang breaker tu kan? Ya. Tengok dalam sikit macam nak rahsia-rahsia je. Tak siap lagi. Ingatkan dah siap. Laju sikit. Ni kenapa tak buka? Ni boleh buka bersih eh? Buka eh. Orang ni buat kerja senang nampak ni. Nas kau tak barayan? Barai-barai buka balik biar belajar pasal satu. Barai-barai ni kosongkan box ni. Sebab berat kan, kesian besi. Hari kali kesian. Sini tak ada pula ihsan daripada kesian kat sini kelas ni. Buka kan, kosongkan. Okey Cik Jamli. Macam mana Cik Jamli? Boleh? Okey. Boleh faham eh? Alright. Cik Jamli ambil 3-phase advance eh. Advance kita belajar 1 RCB saja. Okay, nampak senang je jam dia, tak susah eh? Tak apa, buat tak payah kemas-kemas. Sebab ni nak belajar sistem. Nanti bila tuan-tuan buat sendiri, baru buat kemas.
Tak guna kalau buat kemas tak cantik. Tak faham. Kita nak faham dulu. Kalau dapat buat kemas lagi baguslah eh. Okey, Miss Elian. Ya, halo. Halo Miss Elian, terbaik. Ya. Miss Elian dari Vietnam ke dari Myanmar? Myanmar. Ya. Okey, terbaik. Miss Elian dari Myanmar, nampak tuan-tuan. Walaupun kurang fasih bahasa Melayu, masa kita mengajar Miss Elian tengok Google lah, Google Translate eh. Tapi alhamdulillah, boleh Miss Elian eh? Ya, boleh. Nampak. Orang Malaysia malulah. Nanti jangan cakap dekat orang-orang job-job habis disapu oleh orang luar sebab tuan-tuan malas belajar, malas ambil ilmu. Betul tak Miss Elian eh? Ya. Orang daripada negara luar sanggup datang, Brunei dah pernah datang sini, Singapura, orang Indonesia, hari terbaru Myanmar pula. Jadi ilmu Allah ni ambil. Kan? Allah bagi tu ambil. Tapi kalau malas usaha macam mana? Betul tak Cik Jamdi eh? Okey. Okey kita punya ni, Abang Handsome kita, Encik Lan. Encik Lan okey Encik Lan eh? Okey. Boleh faham Encik Lan eh? Boleh. Okey. Mana-mana tak cukup bagi tahu nanti kita boleh beli. Ini kelas kita ni kelas yang pertama saya PKP. Kebetulan kita tengah sibuk jadi banyak yang tak cukup eh. Kalau tak cukup bagi tahu Encik Lan eh, nanti kita pergi beli. Okey. Okey, kemas Encik Lan buat cantik. Three phase. Encik Lan ada basic electric ke sebelum ni? Ada sikit lah. Okey terbaik. Alhamdulillah. Hai sayang, nak sulung saya. Ni Ishraf. Ishraf. Duduk kat abang. Okey tuan-tuan, siapa nak datang sini belajar boleh call kita. WhatsApp kita dengan Budi Bahasa 016-202-1427. Okey nampaknya nampaknya Fidaus punya breaker dah dikosongkan. Badan betul eh. Ya, sebelum ni kerja dia senang sangat. Senang sangat. Tak boleh senang, dah susah. Macam mana Cikgu Nas perkembangan 2 hari ni? Alhamdulillah, untuk kemarin 2 hari okey. So far sekarang ni okey, peserta pun kita ada peserta foreigner je. Terbaik, baguslah. Okey, peserta yang paling otai. Okey, terbaik. Daripada umur, kita tak kira tingkat umur, daripada muda sampai ke tua, luar negara, dalam negara, insyaAllah kita akan cuba mengajar. Semua nak belajar datang sini, betul? Betul. Cuma dekat sini tak ada, kita tak ada kereta kesian tuan-tuan. Ini okey lagi, nanti bila time troubleshooting punya modul, tuan-tuan akan seksa lah. Memang sakit. Alhamdulillah, hari ini hari kedua. Sekarang jam menunjukkan pada pukul 4:51 minit petang. Peserta, three phase expert, Cik Lan dah sedang memasang DB nombor 2, sub DB. Okey, nampak tu, main DB ada 2 RCB. Sub DB ada 3 RCB, nampak tu? 3 RCB. Lepas tu kita punya peserta dari Vietnam. Vietnam ke Myanmar je? Mr. Lian? Ya. Myanmar? Ya. Myanmar. Engineer kita eh, engineer kita. Nampak tu? Pun sama juga. Pakai 2 RCB, main DB. Tak apa, tak kemas tak apa. Jambi faham saja eh, Mr. Lian eh. Okay. Mesti faham saja. Nanti you balik Myanmar, you buat wiring ke, you pergi Amerika ke, pergi mana buat, baru buat cantik-cantik eh. Okay. Ini mau bagi faham dulu. 3 RCB dekat sub DB. Okey ni Abang Sadu tengah repair, wiring problem pula. Boleh pasal dua eh? Boleh. Check. Okey. Man kita lihat special. Kita punya special. Pelajar special kita. Pakcik Isa. Nampak tuan-tuan? Pakcik Isa. Buat single phase. Dah siap dah. Meter TMB. Main DB. Sub DB. Sekarang Pakcik Isa pasang jumper je. Okey. Keras Isa eh. Jadi skill, ilmu kita ajar, skill kena belajar sendiri Cik Isa eh. Skill belajar sendiri. Okey Pak Cik Isa, kelas nampak macam tu. Pakai long nose Cik Isa, long nose. Maksud pakai long nose berkelas. Tapi minta tolong, Nas, tolong Pak Cik Isa Nas, nak usah jumpa, jumpa di kelas lah. Okey, ni Firdaus, Abang Sadu nombor 2, hero kita nampak tu tuan-tuan. Berpeluh-peluh, baru dia tahu eh, ingat senang ke electrician. Selama ni ikut kat side project, pasang lampu, pasang wiring apa, pelak kan. Ni buat DB dengan meter pula, nampak tuan-tuan? Bersilirat wire.
Keras-keras semua ya Dos eh. Ni okey okey tau pakai aluminium, belajar pakai aluminium, besok kau pakai copper, lagi keras. Okey, terbaik terbaik terbaik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, sekarang jam dah pukul 10.51 minit, hampir pukul 11 malam. Hari kedua, 19 Julai 2020. Okey, pelajar kita nampak tuan-tuan daripada B kosong, daripada zero datang ke sini hanya 2 hari saja dah boleh buat penawaian untuk satu banglo. Sekarang tengah buat penawaian atau wiring plug. Ini hero kita, hero sebenar kita, Abang Sado. Penat Abang Sado eh? Penat. Abang Sado adalah antara staff saya yang rajin ambil overtime. Sanggup bekerja lewat malam untuk membantu Mahbayu Engineering. Pakcik Isen, patut dibanggakan nampak tuan-tuan. 62-63 tahun. Macam sini buat silap tak apa, jangan kat luar. Pakcik Isa buat silap banyak-banyak. Tak buat silap tak banyak belajar. Orang yang banyak belajar lah orang yang buat silap. Buat silap, dengan silap tu nanti kita betulkan. Belajar dari kesilapan. Okey. Bangga saya dengan Pakcik Isa. Nampak Pakcik Isa, meter dah pasang, DP sekarang pasang ni. Berjaya ke Cikgu Nas? Alhamdulillah saya. Nampak pelak. Tak apa, tak kemas tak apa. Tak kemas tak apa. Nak pandai je dulu. Okey, ni Abang Sado nombor 2 nampak tu. Firdaus. Meter dah pasang. Breaker. Sekarang pasang pelak pula. Sekarang buat apa Firdaus? Ring. Ring. Terbaik, terbaik. Kita satu. Okey, ni Abang Jamli. Cik Jamli. Bekas tentera Cik Jamli eh. Pesara tentera. Bekas-bekas lah pesara. Nampak tu Cik Jamli. Hebat tuan-tuan. Ramai, saya rasa ramai kawan-kawan Cik Jamli yang follow ni. Senang lah Cik Jamli. Kita kena datang sini. Mula-mulanya macam tak betul, macam tak boleh buat je kan. Sekarang ala kacang je kan. Dah ada ilmu kacang lah. Okey ni Mr. Lian, Mr. Lian tengah cakap. Engineer lah, seorang engineer dari mana? Myanmar. Okay, seorang engineer dari Myanmar. Sanggup datang ke Port Research ni untuk menuntut emulator dengan kita. Jadi dari Brunei dah datang, Singapura dah datang, Indonesia dah datang dan ni Brunei, Myanmar pula. Daripada Bangladesh pun ada nak datang tapi tak fasih bahasa Melayu, kita tak boleh nak ajar. Okey, ni Encik Lan kita. Orang hebat, 45 tahun. Muda sangat, tak macam 45 tahun pun. Macam mana Cik Lan? Okey Cik Lan eh? Okey. Boleh faham eh? Boleh. Okey, terbaik. Okey tuan-tuan, nantikan volume 3. Ini volume 2, nantikan volume 3. Terbaik. Internet. Nampaknya Cikgu Nas sedang mengajar Pakcik Isa. Okey, terlalu tinggi sikit. Terlalu tinggi. Alright, baru clear. Kepada tuan-tuan yang follow video kita, terima kasih. Kepada yang nak belajar, boleh WhatsApp saya dengan budi bahasa, dengan adab yang tinggi. Yang suka menonton video kita, tunggukan volume 3. Terbaik. Baik. Alhamdulillah, ini office saya. Okey, sijil kita dah siapkan. Tu sijil. InsyaAllah, seronoklah peserta dapat sijil daripada kita. Sijil ni sebagai kenangan-kenangan lah pernah datang belajar dekat sini. Satu kebanggaan lah kepada yang peminat-peminat kita lah atau follow-follow kita. So kebanggaan kepada mereka kalau dapat sijil ni. Okey, yang paling best disebabkan staff-staff selalu guna handphone saya untuk untuk ambil video. Lepas tu pula saya takut handphone saya pecah ke terhempas ke. Jadinya saya beli handphone baru dan saya pilih banyak handphone tadi saya pilih kat kedai. Tak ada satu pun boleh challenge iPhone punya ni eh. Bagi saya lah, tak ada satu pun boleh challenge iPhone punya kamera. Jadinya yang ini saya beli satu lagi phone. Phone ni baru. Phone ni iPhone XS. Saya pernah pakai ni dulu sebelum saya beli iPhone 11 Pro Max kan. Jadi iPhone ni terbaik lah kamera. Ni handphone ni bukan second hand. Ini adalah yang display punya. Kawan saya dia bukakan handphone. Ni yang display punya. Lepas tu dia jual balik lah. Maksudnya tak pernah orang pakai handphone ni. Ini adalah handphone yang baru sebenarnya. Cuma display punya handphone. Jadi saya dapat harga murah lah tu. Alhamdulillah.
Ikutkan harga iPhone ni RM6,000 lebih. RM5,000 lebih ke RM6,000. Tapi saya dapat harga RM3,000 lebih. Okey lah. Harga RM3,000 lebih dekat kotak tu. Ha, ni iPhone dia saya terancas. Haa tu terancas. Dah berapa persen dah? Okey. Eh macam mana tu berapa persen? Haa dah 97%. InsyaAllah terbaik terbaik. Jadi tuan-tuan, dia punya moral of the story dia, kalau kita nak buat video yang terbaik, kena beli handphone yang terbaik. Sebab handphone yang terbaik saja yang dapat menghasilkan kualiti video yang terbaik. Okey, terbaik. Jom sikit iPhone.